Rồi, thấy không? Đã bị dậu. Kita turun rok jangan kendo, jangan kendo kan tadi. Strength amat tadi. Boleh jadi ya. So slow, so slow, slow. Aku atas je laju. Aku bawah lembut. Aku atas je laju. Aku atas sekali gelombang lagi. Ni okey. Kemarin lagi kuatnya. Main. Ngangin lagi. Aku lembut. Aku slow. Aku slow sampai petang. Angin kuat enggak? Eh, so slow. So slow. So slow. Sikit lagi. Sikit lagi. Sikit lagi. Sikit lagi. Macam ke... Macam ke tu je? Macam ke tu? Barakuda? Barakuda tau? Bukan tau? Macam barakuda? Barakuda besar. Nak batuk lagi tu. Slow, slow, slow. Kobia. Oh, okay, dah, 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 dah. Halo. Ya. Ya, ya, ya. Dah boleh, dah boleh. Lah, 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 ya, ya. Arun. Lepas gait tu buka buka tu beang eh. Kacau tu. Kuat lagi. Ini skenario bi mesinnya ni. Alright. Wang motor. Dah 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 dah. Dapat dapat sangat tu. Dek lu lu. Takut gait patah rok. Jap. Jap. Ya. Bagi sikit tadi. Bagi sekali. Naik, naik. Naik. Ah, yang agak tinggi enggak? Baik. Agak roy, so slow. Dah, dah, dah. Tolak, dah, jangan pusing dah. Tak mau pusing dah. Agak roy. Sekali, sekali. Okey, okey, okey. Okay. Okay, sikit, dah, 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 dah. Okay. Pam, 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 pam. Angkat naik, angkat naik. Jangan gulung, jangan gulung, jangan gulung. Dah. Ish. Okay, buka, buka. Dah, dah, dah. Aduh. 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 Okay, guys. Jumpa lagi. Alhamdulillah skating hari ni laut pun comel daripada semalam. Skating amatu amatu, dia orang kata dia orang amatu. Alhamdulillah gancing daripada pagi sampai petang. So nanti kita layan video guys, aku ada ambil video-video dia orang. Okay, sekarang aku balik lagi 1 jam nanti kita ambil JT. Okay,
stam ah, jangan stam. Dia nak pergi bagi je. Biar cukup dah seko bagi nang. Ya. Kurok jaga dia. Bagi dah. Nak pergi bagi. Sabuk lalu. Dah sikit ni. Kita atas cabut. Okey. Buka, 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 buka. Sembak sikit, sembak sikit. Okey dah eh. Tekan, tekan, tekan. Dah. Kaki, kaki. Lambung je. Bagi timbul, bagi timbul pandai je. Bagi timbul pandai je, timbul pandai je dulu. Timbul pandai dia tu lah, dia berhenti lah. Tak bokok eh? Lanjut bokok. Lepas tu lah. Bahaya. Boleh dah tu, depan boleh dah tu. Depan boleh dah. Depan baik. Ya ke, tali kau sana, ya ke? Slow, slow. Tak takut kena bangun. Free ya, kalau kena tali free. Release dulu. Okey okey. Sikit je tu. Lagi lagi baik, lagi baik, lagi baik. Bagi wang, bagi wang. Kalau di kiri tu kau nak naik tadi. Yeah.
Oh yes, okay, double. Jaga tali. Gigi ya. Gigi lah ke. Tengok siapa naik. Oh, wah, pak. Tengok siapa naik. Slow. Slow. Ambil ni dulu. Alhamdulillah. Kok. Okey, naik sih. Oh, naik sih. Slow sih. Ni jap. Jaga kaki. Cabut dah mata tak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okey, ni kita gambar sekali. Gambar sekali. Double. Ya. Kami Yeah.
cuba kat mana. Banyak spot kita pergi. Tapi aru tak comel. Jadi hasil belah pagi kurang sikit lah. Alhamdulillah, alam petang, alam petang kita jumpa poin-poin banyak, banyak potong dengan miss. Putu tak ada. Putu ada satu dua je rasanya. Banyak potong dengan miss lah.